71 Romeo 3. I buzz it. Left 400. Approaching minimums. 300 minimums. 200. 100. 50, 40, 30, retard. Approaching minimums. 200. 500. 400. Approaching minimums. 300 minimums. 200. 100. 50. Retard. You only know we're behind company here, but
500. 400. Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. Retard. Retard. Southwest 56, 4 speed, 11 turn, right, runaway, right, runaway. Right, runaway, Southwest 56.